Aha, good morning, good morning. Lembu ada, khubar ada. Good morning, good morning khubar kita. Buat apa tu dia makan dah apa eh? Dia makan dah apa ni? Pagi-pagi ni. Ha? Makan dah apa ni? good morning. Alright guys, selamat pagi hari ni. Pagi-pagi dah ada sini dengan kebal. Oh, ni kalau dia segok ni. Habislah jubo. Ha, tu. Ataupun Animal Planet tapi kita main dengan binatang. Ha. Damak si Kuba tajuk cerita ni. Korang kena tengoklah. Cuba cerita ni, cerita Zizang dengan Kuba. Kuba. Kerbau lah maksud dia. Ya. Kita kubai kat Paiko ni. Ni tengok-tengok ni peminat-peminat saya ni ha, pada larok ni ha yang marinya. Amma habis pokok-pokok tu kan pacak kan. La ilaha illallah. Dolih lah tengok kerja ni tengok syuting. Oh, jemaah ikut dah larok tu ha, ramai lagi tu. Shooting je aku shooting. Kak Gira, Kak Gira. Allah. Dah nak kata kita. Lah weh, kau orang ramah ha, set dia ha. Main dah apa au ceruk tu la ilah Allah. Peminat. Dah peminat pun janganlah habis pokok-pokok ubi habis kan ha. Pokok-pokok pandang habis acu lebu kan.